Laporan seterusnya, Kerajaan Sarawak bercadang membina sebuah astana baru untuk kediaman rasmi Tuan Yang Terutama TYT yang di-Pertuan Negeri Sarawak. Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, astana negeri sedia ada akan dijadikan sebagai muzium untuk mempamerkan koleksi artifak berkaitan yang di-Pertuan Negeri Sarawak. I have seen the plan. I do agree and support also the present istana is a bit rundown. We want to turn that istana, the old istana, into a museum, another museum. Another museum where we can showcase a lot of the artifacts related to the governors. I know the past governor, they can also keep those gifts that are given to them when they are menjadi governor dan juga TYT, can be kept in galleries inside the old istana. Then we have the new istana. Beliau berkata demikian dalam sidang media Anugerah Seniman Sarawak 2023 di Kuching pada Selasa. Dato' Sri Abdul Karim menambah beliau tidak dapat mengulas lebih lanjut kerana pelan pembinaan astana baru itu berada di bawah seliaan Jabatan Premier Sarawak. Bagaimanapun, beliau memaklumkan bahawa pelan dan lokasi pembinaan itu sudah ditetapkan.